Sallallahu alaihi wasallam. Bolehkah nanti aku begitu? Boleh. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Ya Nabi salam alaika. Ya Rasul salam alaika. Ya Habib salam alaika. Salawatullah alaika. Oke, ready? Kumpang kali Ustaz. Hah? Tempat kumpang. Oke, ini kumpang-kumpang. Di selawat. Enggak, tidak bagi dua. Kita selawat. Oke, Kita bagi dua selawat. ini kumpang. Boleh. Oke? Oke. Ready ya? Oke. Kelopak, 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 kelopak. Gunung, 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 gunung. Kelopak, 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 Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi Salam alaika. Ya Rasul salam alaika. Ya Nabi salam alaika. Salawatullah alaika. Assalamualaikum kawan-kawanku. Selamat berjumpa lagi. Ini kenalan baru nih sebenarnya. Kenal pun antara satu sama lain. Saya Haja Zainun. Nama Islam saya Zainun. Nama bukan Islam saya Polipi. Okey. Iya, mualaf. Hidayah Center kah kamu? Hidayah Center ni saya juga member yang memogun Sabah. Oh, Kedai Mares tuh. Yang memogun yang Haji Tuan Haji Nicholas tu, Iya. kita punya pengurusi. Iya. Iya. Mana yang satu lagi? Ada satu tadi. Iya. Kita ada Al-Quran terjemahan sudah kan? Iya. Ke bahasa Kami tim Kadazan. Ya. Terjemahan. Kami tim Kadazan. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbil sadri wa khairul. Jadi saya ditugaskan untuk sebagai PC lah dalam kumpulan 3. Alhamdulillah. Jadi terdiri daripada 9 orang, tapi tinggal berapa orang? 6 orang. Okey. Jadi tadi dia punya situasi yang kita bagi oleh kami punya visi adalah di sebuah pulau Pijak lah kan? Jadi mau menyeberang kemari, dia pakai kapal dia bilang. Kapal mewah. Kapal apa itu? Mewah. Kapal mewah. Dah tahu lah, seluruh kapal dia. Kapal mewah. Jadi kapal itu kata visi hanya boleh memuat 5 orang. Di antara dengan senara-senara itu pilih 5 orang yang rasa-rasanya paling istimewa lah. Jadi inilah kami punya pilihan nih. Pertama sekali adalah doktor. Doktor nih kami rasa will be the first one. Kami first choice lah sebab kalau kita tiba-tiba pening apa semua, dia tahu solution dia. Dia sudah ada bekalan dengan apa namanya batu-batan. Jadi dia tahu lah sebelum melarat orang bilang sebelum pening itu dia lebih dahulu dia cek. You go on, okay? Alright, okay? Paham ke tu? Paham. Baik, yang kedua ibu mengandung. Ibu mengandung ni
juga two life at the same time. And then kemudian kemanusiaan kita perlu ada. Ini adalah penerus generasi. Kesian balik orang ya. Jadi penerus generasi. Imam, of course lah. Sekarang ini aktiviti kita sekarang ini dan kami pula ini yang baru belajar ini tentang Islam, belum lagi mendalami. Jadi perlu bimbingan berterusan oleh seorang imam. Solatnya tengah laut, mungkin daripada pagi, mungkin sampai ke sini dengan ombaknya macam-macam, memerlukan perjalanan 1 hari. Karena perjalanan 1 hari itu kita boleh sholat di tengah laut. Tapi perlukan seorang imam membimbing para mualaf. Jadi tapi imam ini orang yang sangat penting. Yang keempat jurutra, peranan jurutra ini sebelum kita meluncurkan kapal itu, jurutra ini dia ada ilmu. Kebetulan ilmu jurutra ini perkepalan. Jadi jangan cek semua. Macam tempat terbang di Asia, lo terbang, beginilah juga kapal di kapal laut. Cek semua, oke. Lepas itu jangan bingung. Yang gemuk letak mana? Ibu mengandung ujung kah? Di kepala kah? Tengah-tengah. Kenapa dia perlu begitu? Kena seimbang dengan kapal. Kalau tidak singit kapal, tengah-tengah berjalan, jarang tahu. Kan ada kejadian begitu kan? Sebab jurutra ini dia boleh matematikal dia tuh, dia boleh adjust tuh timbangan berat seseorang, ke safety juga dia tetap di mana. Jadi kapal tuh meluncur maju saja tanpa gangguan, biarpun dengan ombaknya. Guru, saya pun guru lah. Jadi saya bilang tadi sama kemudian saya, kalau kau tidak punya guru, saya tidak punya raja. Jadi masalah ya, saya pilih guru. Oke, boleh bertanya kan? Boleh, silakan. Jadi guru kita ini kan di tengah lautan. Ya. Guru itu fungsinya untuk apa yang kita dari banyak orang yang terkaram kita selamatkan itu begitu? Ini pertanyaan saja lah. Ya, oke. Terima kasih pertanyaan yang bagus. Saya juga seorang guru. Saya rumah tangga masak-masak. Tetapi saya boleh bertukang. Kenapa saya boleh bertukang? Dalam perjalanan saya seorang guru, saya ikut macam-macam kursus. Ya. Kalau bilang ABC orang dah tahu, saya boleh ajar ngomong ABC. Oke. Kita masih ada handphone kan? Saya bakal ada handphone zaman ini. Tetapi dia kata, macam mana mau download ini, macam mana mau tengok ini, macam mana mau tengok YouTube. Saya boleh ajar sebab saya ada itu skill. Itu tuh saya ada Allahu Akbar, Subhanallah, walhamdulillah, wa la ilaha illallah, Allahu Akbar, Subhanallah, walhamdulillah, wa la ilaha illallah, Allahu Akbar. Hasbi Rabbi Jallallah, tubna ilallah, Nur Muhammad sallallahu la ilaha illallah, Al-Malikul Haqqul Mubin. Kumpulan masjid daerah, pelajar-pelajar Quran di masjid daerah dan di Hidayah Center, Bapak. والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات من مشارق الأرض إلى مغاربها. ربنا اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا، ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. أضلنا رشدا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Kepada kita, tuan-tuan dan puan-puan, umur ini apabila kita dijadikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Macam mana dijadikan? Apabila jatuh saja benih suami dalam isteri, ya, maka malaikat akan ambil, tanya dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala, nak jadi ke nak tidak. Kalau jadi, jadi. Kalau kata jadi, maka disuruh oleh Allah tuliskan pertama berapa umurnya, umur dulu, kemudian rezekinya, kemudian jodohnya, kemudian ajalnya, di mana dia mati, bagaimana dia mati, cara mana dia mati. Setelahnya pengisian kita dalam umur ini bagaimana? Pengisian kita dalam umur kita bagaimana? Adakah kita lakukan apa yang dikehendaki oleh Islam tentang umur yang kita ada ini? Alhamdulillah, pengisian yang puan-puan, tuan-tuan buat pada malam ini sangat baik. Apabila tuan-tuan hadir majlis ilmu sekarang ini, bermakna para malaikat turun. Tuan-tuan tidak tahu, puan-puan tidak tahu. Apabila hadir majlis ilmu yang sebegini, cahaya majlis ilmu ini akan terpancar ke langit. Itulah para malaikat akan datang, lihat, oh ini ada cahaya, dia pun akan datang. Ada malaikat di sekeliling kita ini mendoakan kita, orang-orang yang hadir dalam majlis ilmu ini mendapat rahmat daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini namanya di dalam hadis. Lebih beribadah kepadamu lagi ya Rabb. Amin. Amin. Terimalah amalan-amalan kami ya Rabb. Amin. Allahu'l-Azim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Bolehlah duduk situ, duduk. Bolehlah bertempiaran. Duduk sini ada, ni ada. Kalau ada yang selain satu silam. Wa tu'minuna billah. Sadaqallahul azim. Jadi alhamdulillah kita telah dibantu oleh Allah menyelesaikan satu ibadah yang sangat dituntut, yang sangat mulia. Bukan mudah bangun pukul 3:30 bukan mudah. Tapi Allah telah membagi kita kekuatan untuk sama-sama menunaikan ibadah seperti ini. Jarang-jarang orang buat. Jadi mudah-mudahan kita akan dapat membuat program-program seperti ini dan kita buat seperti yang malam ini yang mulai. Okey. Nabi Daud alaihi salam pernah dengan nama Nabi Daud dalam gospel dipanggil David. Okey, dalam Quran dipanggil Daud. Nabi Daud telah diturunkan dengan salah satu kitab utama yang telah diturunkan oleh Allah ke dunia ini, kitab Zabur. Dia berdakwah dengan kitab ini. Dia ada surau. Pada setiap malam dia membaca Zabur tu, kitab Zabur itu di surau tu. Pada suatu malam kita lihat buruk yang begini-gini bulat besar sikitlah sampai dia nampak titik merah bulat. Dalam kitab tu merah warnanya apa dah fungsi Allah turunkan diufin dalam bahasa Bajo ini pun Tuhan wan lepas diuf tu kurang begitulah dia dalam hatinya. Dia tidak sebut dalam lisannya, tapi harus diingat bahawa Allah Subhanahu wa Ta'ala mengetahui cakap dalam hati kita. Jangan main-main dalam hati ni. Kita memaki orang dalam hati. Allah tahu. Jadi Allah dapat tahu apa yang dia terlintas di hati dia. Jadi apa yang berlaku? Dia terkejut.
dengan giuk itu bercakap dengan dia. Wahai Nabi Allah, dia kata, wahai Nabi Allah, saya telah diilhamkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala untuk boleh bercakap. Giuk itu bercakap, diilhamkan oleh Allah yang dia cakap dia boleh bercakap, dan diilhamkan oleh Allah, diperintahkan oleh Allah untuk berzikir. Apa zikirnya? Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. Sebelah malam saya diilhamkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala untuk berzikir Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina wa maulana Muhammad sebanyak 1000 kali. Ini ba kita ano? Yang saya hormati Tuan Amri selaku penceramah kita dan juga pengelola sepanjang program daripada semalam hinggalah hari ini. Puan Nur Syuhada, pengurusi Hidayah Center, tidak lain dan tidak bukan yang sentiasa bekerjasama dengan kami di Jabatan Halim Wal Agama Islam Negeri Sabah, daerah Papar. Seterusnya Tuan Zakaria, Ketua Anak Negeri, kepada semua peserta-peserta yang terdiri daripada rakan Hidayah Center. Sekejap saya baca semalam, termasuklah juga Qiyamul Lail kan. Okey, program kerohanian yang lain insya-Allah seperti mana yang saya telah bincangkan dengan Tuan Amri, kita akan buat lagi program di sini dan mungkin akan bekerja sama juga dengan Hidayah Center. Tahniah juga kepada Kasida tadi. Teruskanlah kolaborasi ini kan, bilang orang kerja. Bismillahirrahmanirrahim. Saya mewakili Tuan Pegawai Daerah merasmikan program Bengkel Pemantapan Kepimpinan Rakan Hidayah ini. Sekian, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya Rasulullah, ya Habiballah, ya Rasulullah, ya